Saya mendapat perkhabaran berkaitan dengan kemalangan yang melibatkan pelajar Malaysia kita di New Zealand dan sehingga kini kita belum dapat maklumat lengkap berkaitan dengannya. Walaubagaimanapun pihak Kementerian Pendidikan Tinggi akan mendapatkan maklum balas itu daripada Kementerian Luar Negeri daripada Wisma Putra dan bagi pihak Kementerian Pendidikan Tinggi saya menyampaikan takziah kepada keluarga pelajar-pelajar yang terlibat dan pihak kementerian akan facilitate akan membantu perkara-perkara yang berkaitan dengan keperluan-keperluan yang ada bagi memastikan supaya proses penghantaran dan sebagainya. Tapi walaubagaimanapun kita menyerahkan kepada keluarga terlebih dahulu kerana perbincangan perlu diadakan dengan keluarga terbabit bagaimana pengurusan jenazah yang perlu dilakukan. Kebiasaannya urusan ini akan dilakukan oleh pihak Wisma Putra. Saya akan dapatkan juga, kita akan dapatkan maklum balas seterusnya dan kita akan dapatkan melalui selain daripada Wisma Putra, kita juga akan dapatkan daripada pengarah pendidikan kita mengambil tahu tentang keadaan di kawasan yang berkenaan, masuklah di Australia dan di New Zealand ini.